Bahkan kamu mencintai kehidupan di dunia dan mengabaikan kehidupan di akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Bertemu lagi kita dalam Malaysia Quran Time Musaadah COVID-19. Kepada tuan-tuan sidang pendengar, sidang penonton yang dirahmati, yang dihormati sekalian, alhamdulillah kita banyakkan kesyukuran pada Allah Subhanahu taala peluang kita berada dalam halaqah dalam peluang berkumpul di hadapan bersama Al-Quran dan kita bersyukur pada Allah SWT Allah memberi taufik inayahnya untuk kita berada pada hari ini. Jadi tuan-tuan sekalian, apa khabar tuan-tuan yang ada di rumah? Boleh tanya kepada ahli keluarga masing-masing, rakan-rakan di tepi dan juga ustaz apa khabar? Alhamdulillah. Alhamdulillah ustaz ya. Alhamdulillah kita berada pada kali ini berbincang tentang surah Al-Qiyamah. Al-Qiyamah. Ya, surah Al-Qiyamah ini adalah surah yang amat uh, menggerunkan ustaz ya, tapi dalam masa sama juga Allah memberitahu tentang psikologi tentang siapa manusia ini ya apa sifat manusia yang kita boleh belajar untuk menghadapi hari yang amat besar ustaz ya namanya adalah hari kiamat. Jadi ustaz pada hari ini kita nak memulakan bagi tuan-tuan yang berada di rumah yang belum lagi ambil mushaf ya apa kata tuan-tuan ambil mushaf yang ada ataupun yang belum lagi ada ataupun tidak sempat boleh muat turun smart Quran di dalam telefon pintar masing-masing untuk kita melihat kepada surah yang ke-75. Ya, ha, sebelum itu kita sama-sama mulakan dengan mengkaji, menyimak semula intisari daripada Ummul Quran dipimpin oleh Ustaz Termizi. Silakan Ustaz. A'udhu billahi min ash rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, terima kasih ustaz membacakan surah Al-Fatihah. Surah yang penting yang kita baca pada setiap hari. Kita tak pernah bosan ustaz ya membaca surah Al-Fatihah ya, ini ya. Kerana ia adalah ringkasan salah satu daripada ayat yang kita baca sebentar tadi ialah ya. Malik Yaumiddin yang menguasai hari pembalasan. Pembalasan Ustaz, ya. Dia ada Malikiau ataupun ada yang baca Malikiau Midin. Ya. Uh, Ustaz, boleh cerita sikit tak yang bacaan yang Malik dengan Malik itu dua-duanya betul ke ataupun macam mana? Betul. Ha? Dua-duanya betul. Okay. Dia adalah bacaan disebut bagi uh, bacaan kiraat. Kiraat. Iaitu imam kita uh -huh. Asim awesome. membaca dengan Wama'ri Maliki. maliki. mana disebut dalam matan Wama'liki yaumidini rawihi nasirun ke imam kita Asim dari perawinya imam Hafs hmm. daripada Asim membaca dengan mengekalkan alif pada alif. Maliki. maliki Adapun ataupun uh, ya selain daripada itu beberapa imam membaca dengan uh, hazaf alif iaitu dengan maliki yaumiddin ya hmm. jadi kalau kat Mekah tu maliki yaumiddin ya yang hmm. cepat sikit tu ha. ha. okey jadi uh, tontonan sekalian sebenarnya kalau kita melihat kepada maknanya uh, malik itu adalah yang uh, empunya dan kalau malik itu yang pendek itu adalah raja jadi bila dua-dua tu masya-Allah dari segi bacaan dua-dua betul. betul dari segi hmm. makna dia pun memang dua-dua betul hmm. Ustaz ya. Ilmu qiraat dia, dia bukan uh, istihad. Ya. Yeah. Dia tu walaupun disandarkan kepada Imam Asim, Imam Warsh, Imam Kisai dan sebagainya tapi uh, semua tu baca tu mutawatir Mutawatir. Tu, ambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan maksud daripada Malik yang Madin dan Malik yang Madin ini satu Allah ini sebagai Malik iaitu raja yang besar-besar ya hmm. alam semesta sebagainya tapi Malik ini yang panjang itu, itu maksudnya menguasai walaupun yang kecil ustaz ya jadi Allah menguasai yang besar yang kecil semua Allah kuasai ha dia kalau ada raja dia tak menguasai yang kecil ada yang tuan punya telefon mungkin dia tak menguasai alam ini tetapi Allah berkuasa atas setiap sesuatu dan salah satu yang Allah kuasai adalah hari kiamat yang kita nak belajar dan kita nak baca pada hari ini daripada ayat 1 hingga 12 dahulu dimulakan bersama dengan ustaz dan kemudian kita akan sambung. Kita akan melihat apakah yang ada dalam surah Al-Qiyamah ini secara ringkas sinopsisnya iaitu akan bercerita tentang sumpah yang Allah bawakan iaitu tentang hari kiamat dan nafsu lawamah. Ada dua sumpah yang kita akan baca sebentar lagi. Mengapa dua itu penting untuk diberi perhatian? Nanti kita tengok bersama. Kemudian pada bahagian yang kedua ayat 13 hingga 25 Allah bercerita tentang anggota kita akan menjadi saksi ya anggota kita tahu sebenarnya apa yang patut dibuat dalam kehidupan dan yang ketiganya solusi bagi orang yang suka bertangguh ustaz ya hmm. ha, kalau ada yang bertangguh nak buat kebaikan nak solat nak baca Quran nak bekerja nak buat kebaikan maka ada solusi yang Allah berikan pada ayat 26 <coughs> hingga 40 agar agar kita bersedia berhadapan dengan kiamat pada setiap masa ha tidak boleh bertangguh sebab tak tahu ustaz ya bila kita akan kita akan pergi baik kita mulakan dengan ayat 1 hingga 12, 12. ya dipimpin oleh ustaz insyaallah sudah penonton yang dimulakan fadil ustaz Fazrul sama-sama kita hayati dan meneladani surah yang begitu besar ya namanya Yaumul Qiyamah surah yang sebut kalau sebut kiamat ni ialah adalah daripada perkataan qama berdiri, berdiri. ya qumu qiyaman hari berdiri hari berdiri. yang bagaimana disebut oleh para ulama berdiri yang terlalu lama dalam al-Quran sebut yaumayaqumun nasu lirabbil alamin hari ketika manusia berdiri untuk menghadap Tuhan Bergadap semesta Tuhan. alam hari yang begitu besar bukan hari yang biasa-biasa uh, ya ustaz. biasa, ya? biasa Jadi mudah-mudahan sama-sama uh, kita hayati surah ini, kita mendapat uh, solusi insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان ألن نجمع عظامه بلى قادرين على بنانه بل يريد الانسان ليفجر امامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الانسان يومئذ اين المفر كلا لا وزر الى ربك يومئذ المستقر صدق الله العظيم Assalamualaikum Azim. Terima kasih ucapkan Ustaz membacakan ayat 1 hingga 12 bersama dengan tuan-tuan yang berada di rumah. Kita surah ini adalah daripada juzuk yang ke-29. Juz ke-29 Ustaz ya. Ke Dia surah yang tak panjang tetapi ia memberi surah makiyah yang menimbulkan keimanan kepada kita. Dan dalam topik ini ialah berkaitan dengan qiyamah. Allah bersumpah dengan hari kiamah, ya, hari kita dibangkitkan kita akan bangkit Ustaz ya maksudnya di bila dah bangkit itu daripada kubur maksudnya kita akan dipersoalkan akan dihisap peristiwa itu uh, satu fasa demi satu fasa sebelum diputuskan sama ada ke syurga ataupun ke neraka mm -hmm. jadi Allah bersumpah dengan yaumul qiyamah dengan hari kiamat dan diikuti dengan Allah bersumpah dengan nafsul lawwamah ya tentang aku bersumpah demi jiwa yang selalu menyesali diri sendiri iaitu lawamah ni berkaitan dengan dia rasa bersalah bila buat silap tu pasal dia waktu dia buat okey okey tapi kadang-kadang dia buat silap dia marah balik ha jiwa yang sentiasa mencela diri mencela sendiri. ya ha, dia ada buat silap dan dia mencela kepada Uh, dirinya yang buat kesilapan. Hmm. Jadi hmm. ini adalah potensi yang besar. Kalau kita cakap tentang Yaumul Qiyamah ini adalah satu perkara yang besar dan Allah bersumpah dengan satu lagi iaitu Nafsul Lawamah. ustaz ya. Maksudnya. Hmm. maksudnya bila letak sebelah-sebelah ini, ini adalah satu perkara yang amat besar. Hmm. Ya. Amat besar kerana apa? Kerana Yaumul Qiyamah ini maklumat ini tak ada siapa yang tahu kecuali Allah. Mm -hmm. ah ha, ya dan bercakap tentang nafsu lawamah yang mencela yang dia rasa rasa bersalah bila buat keburukan dia nak baiki diri bila buat kekurangan kejahatan ataupun dosa sebenarnya ustaz silibus uh, rasa bersalah ni tak ada dekat sekolah Hmm. Ha, tak ada, cikgu tak boleh hajar, mak tak boleh hajar, ayah dekat rumah tak boleh hajar hmm. Yang hanya bagi potensi mencela diri sendiri rasa bila buat sesuatu seorang-seorang pun Buat dosa seorang-seorang lepas tu rasa ya Allah, ampunkan aku ya Allah ya? Tuan-tuan yang berada di rumah bila baca Quran, bila dengar ustaz mengaji, ustaz baca Kemudian dengar tadabur, rasa ya Allah sebenarnya aku sebenarnya Rasa-rasa itu hmm. sebenarnya tak ada dekat universiti, tak ada peringkat master, tak ada peringkat PhD hmm ia hanya dibawakan diberikan oleh Allah iaitu Allah bersumpah dan ini adalah kalau istilah lainnya ustaz ya istilahnya skip breaker kalau kat Singapura ya singa Singapura digunakan istilah skip breaker ni dia untuk memotong uh, rasa keinginan kita untuk buat sesuatu yang salah dalam hidup hmm. maksudnya Allah dah siap-siap letakkan dalam fitrah manusia kerana Allah nak bawakan satu topik penting Allah dah bersumpah dengan ayat nombor 2 Allah nak bawa topik penting berkaitan dengan apa Apakah manusia menyangka bahawa kami tidak akan mengumpulkan tulang belulang? Ayat keempat, kami mampu menyusun kembali jari jemarinya dengan sempurna. Allah nak beritahu kepada kita topik besar tuan-tuan, adakah kita dijadikan ini sia-sia? Ya, tak ada tujuan. Bila Allah tanya begitu, Allah nak memberi penjelasan ataupun nak memberi amaran. Sebenarnya setiap daripada kita ada tujuan dalam kehidupan kita ya Allah jadikan dan Allah boleh uh, bangkitkan nusau ya bananah ini tuan ya dia mm -hmm. punya hujung jari ni kan dia ada jari. apa cap jari mm -hmm. kan cap jari ni sekarang baru orang tahu bahawa dia tak boleh ditiru mm -hmm. Rupa rupanya ia 1400 tahun yang lepas Allah dah cakap dah mm -hmm. bahawa ini teknologi daripada Allah tak ada siapa manusia yang boleh cipta ya seorang manusia walaupun anak kembar pun cap jarinya berbeza Ya, itu sebabnya kalau orang nak nak tentukan pesalah ke, mm -hmm. nak masuk satu kawasan ke, ha, cap jadi sampai 10 boleh kan. Mm -hmm. Pasal dia tidak mungkin, tidak mungkin sama. Tuan-tuan dan -tuan, -tuan mati Allah sekalian, Allah bawakan pada ayat yang kelima, ya. Bal yuridul insana liyafjura amama. Psikologi manusia iaitu apa? Manusia hendak membuat maksiat terus-menerus. Ha, kalau kita tengok perkataan liyaf jura ini daripada perkataan fajar misalnya dalam surah asyams As ada Allah cakap sebenarnya fa alhamaha fujuraha fujuraha ini keinginan dalam diri kita yang uh, meletup ataupun meletus ya nah ha, kita macam kalau naik kereta tu tekan minyak tu ha, itu liyaf jura kita nak buat macam-macam ya kadang-kadang sama ada benda itu okey ke tak okey ada satu lagi pedal, namanya minyak ha, itu namanya takwa Takwa ini yang akan stop kita okey ini masa untuk saya sembahyang oh masa untuk saya baca quran untuk saya jangan menipu oh untuk saya tidak mengumpat hmm. tapi manusia secara psikologinya memang liaf jura amamah dia ada psikologi nak buat sesuatu dan dia letakkan di depan jadi dia tidak ada keutamaan mana yang dia nak buat dia buat ha ini adalah manusia dia ada keinginan itu tetapi bila kita dah tahu tentang psikologi manusia ini Allah bawakan kembali kepada peristiwa kiamat. Ha, kalau kita perasan ayat 1 pasal kiamat, ayat kedua pasal uh, manusia, ayat ketiga pasal manusia, empat ayat pasal manusia, lima pasal manusia, kemudian bawa balik pasal kiamat. Jadi Allah berpusing pusing dia punya ceritanya tu pasal uh, kiamat dan uh, diri manusia ni adalah dua topik yang perlu diberi perhatian dalam dalam uh, dalam, dalam, dalam surah ini. Hmm. Maka peristiwa kiamat ini Allah cerita fa iza bariqal basar mata terbelia ya uh, uh, bulan itu habis cahayanya berkumpul ataupun bertembung matahari dan bulan pada ayat yang ke-9 pada waktu itu kembali-balik pada manusia manusia bertanya eh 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 bila okay? ataupun pada ayat yang ke-10 ke mana tempat untuk lari ha ustaz ya jadi hmm. bertemu lah, kiamat bertemu dengan manusia tidak ada uh, tempat untuk berlindung pada ayat yang ke-11 dan bertanya ke mana lagi nak duduk ini pada hmm. ayat yang ke-12 Maka beritahulah sebenarnya pada manusia pada waktu itu semua apa yang telah dibuat, apa yang dia tangguhkan, wa akhar itu maksudnya tangguhkan. Tangguhkan baca Quran, tangguhkan solat, tangguhkan amanah, tangguh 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 itu semuanya akan dibentangkan dan inilah yang kita nak baca Ustaz ya. Ayat hmm. yang ke-13 hingga 25. Apa yang berlaku, apa yang perlu kita faham bila kita dah tahu kiamat sudah dekat. Mari Ustaz kita baca. InsyaAllah. Para penonton yang dimuliakan sekalian, kita sambung kembali firman Allah Subhanahu wa taala iaitu pada ayat yang ke-13 hingga ke-25. al syaitan <tong> rajim. Yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhkhar balil الانسان على نفسه بصيره ولو القى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به ان علينا جمعه وقرانه فاذا قراناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة، تظن أن يفعل بها فاقرة، صدق الله العظيم، surah al Azim ayat 13 hingga 25 ini bercerita tentang apakah yang berlaku ustaz ya. Tadi Allah beritahu kiamat nafsul lawamah ya yaumul qiyamah nafsul lawamah. Kemudian Allah bawa pasal diri, kemudian Allah cerita tentang bagaimana kiamat berlaku. Maka kali ini Allah bawakan kepada kita apa yang berlaku di akhirat nanti kepada diri kita. Bertemu ustaz ya. Maksudnya pada ayat yang ke-13 pada hari itu diberitakan kepada manusia apa yang telah dikerjakannya dan apa yang dilalaikannya ataupun yang ditangguhkannya. Rupa-rupanya yang ditangguhkan pun Ustaz kena present. akan dibentangkan balik. Maksudnya tangguh untuk sembahyang, tangguh baca Quran, tangguh beri makan pada orang miskin, tangguh, tangguh, tangguh itu rupanya tuan-tuan akan dibentangkan akan dinyatakan kamu dulu lalai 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 kepada saya ya tuan-tuan ya yang saya kena ingat bahawa inilah janji daripada Allah, kasih sayang Allah kepada kita, ustaz ya. Dan uh, pada ayat yang ke-14 15 itu lagilah amat-amat kuat mesej berkaitan dengan psikologi manusia. iaitu balil insanu ala nafsihi basirah. Setiap manusia ini dia tahu pasal diri dia. Ha, dia tahu bahawa dirinya baik ke tak baik ke, suka buat dosa pada waktu bila, suka buat perkara itu ini, dia tahu. Tapi bila dia jumpa orang ustaz, ya apakah yang Allah nyatakan kat sini walau alqama azirah walaupun dia suka bagi excuse dia suka bagi alasan dia cakaplah kalau ada orang yang tegur dia ke apa dalam kehidupan dia akan jawab balik itu ini apa sebagainya tetapi potensi yang Allah bagi tadi itu mm -hmm. iaitu kita tahu apakah yang sebenarnya ketika kita tengok dalam cermin ya tuan-tuan kita seorang-seorang duduk dekat rumah dalam stay at home ini duduk tengok anak kita sambil-sambil itu kita sebenarnya tahu seorang ayah tahu sama ada sudah jadi ayah yang terbaik macam saya. ustaz ya bila fikir-fikir seorang-seorang ni kadang-kadang rasa macam buat tak cukup baik kan hmm. jadi itu perasaan itu adalah potensi daripada Allah Subhanahu taala Allah dah beritahu dah manusia buat macam mana pun kerana potensi lawamah tadi nafsu lawamah itu maka kita akan tahu benda ni sebenarnya tak betul ini betul hmm. ya bila ditegur kita cuba untuk defend cuba untuk berlindung tapi sebenarnya kita tahu dengan izin daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, apakah yang kita boleh belajar daripada sini? Jangan bagi banyak alasan. Ya. Bila kita nak buat sesuatu itu, jangan bagi banyak alasan dan itu sebabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, pada ayat 16, 17, 18, 19 itu, Allah bercerita Nabi bila ditegur, diingatkan uh, oleh Jibril untuk menghafaz, ustaz ya, hmm. menghafaz nak mempelajari al-Quran, Nabi bila dah rasa banyak kelemahan ya bukan kelemahan apa maksudnya banyak perkara kena buat jadi nabi nak bersegera ditegur oleh Allah Subhanahu taala ya maksudnya apa maksudnya di sini nabi uh, dia nak uh, nabi sallallahu alaihi wasallam nak buat cepat kebaikan ha ya rupanya nak bersegera buat kebaikan pun tak boleh ya la tuharrik bihi lisanaka litajal ya maksudnya apa Jangan engkau, wahai Muhammad, gerakkan lidahmu untuk membaca Quran kerana hendak cepat-cepat menguasainya. Hmm. Jadi Ustaz, bila bercakap tentang membaca Al-Quran, jangan cepat-cepat, hmm. ya, tentang kena ikut peraturan. Ustaz, pengalaman baca Quran macam mana Ustaz disiplin ini? Terima kasih Ustaz Fazrul. Sinapun untuk sekalian, memang cantik ayat 16, 17 18 berkenaan bagaimana keadah kita nak apa namanya, belajar Al-Quran wa kalau cerita ini la tidak harak bihi lisanaka lita'jala bih Allah Subhanahu wa taala menegur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangan kamu cepat-cepat nak baca Quran sebelum kami membacakan kepada kamu ah, okay. dalam tafsir sebutlah ada antara dua pandangan seperti mana dibawa oleh Ibnu Jarir at-Tabari yang pertama ialah kerana Nabi nak takut ayat al-Quran tu lupa. lupa. Nabi nak Nabi nak cepat-cepat menghafal al-Quran. Jadi sebelum ayat tu dibaca habis oleh Jibril, Nabi dah cepat-cepat baca. Hmm. Maka Nabi nak takut al-Quran Al tu luput bahawa Allah Ta'ala kata inna alaina jam'ahu wa Quranah, Kami yang akan buat kamu menghafal. Jangan bimbang. Masuk dengar eh? ayat al-Quran baca habis dulu barulah eh, kamu ikut kamu uh, baca. Hmm. Ada pandangan kedua mengatakan bukan Nabi uh, takut apa nama tak ingat. Yang kedua kerana, Nabi SAW terlalu cintakan kebaikan. kebaikan. Nabi nak kerana Al-Quran ni Nabi terlalu cinta Al-Quran kerana ia mendekatkan Nabi kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Nabi nak cepat-cepat membaca ayat Al-Quran. Uh -huh. Maka uh, faedahnya ialah bila kita belajar Al-Quran, bila al-Quran Al itu selesai dibaca baru kita ikut. ikut. Begitu juga kalau kita nak belajar al-Quran. Jangan tengah ustaz baca kita tunggu potong. potong. Jangan oh. macam tu. Habiskan ustaz habis satu ayat maka kita ikut, ikut. satu ayat. Ya. juga pembelajaran lain juga seumpama nya. Hmm. Hmm. Jadi ini disiplin dalam kita nak buat perkara yang paling baik ustaz eh? ya. Ya ya. Perkara paling baik pun dia ada disiplin, disiplin ya maksudnya ya. kena uh, selesaikan dulu cikgu mengajar kemudian kita ikut hmm, ya aturannya disiplinnya hmm. uh, itu istilahnya talaki biasanya bila asal. kita jumpa hmm. tu sama ada online ke offline ke tapi hmm. maksudnya ada disiplin pasal buat perkara baik ini memang bagus tuan-tuan ya hmm. antara yang terbaik adalah mengajar ataupun belajar al-Quran tapi ada peranannya pada ayat yang ke-17 itu Allah cakap inna alaina jam'ahu wa qur'ana hmm. ya salah satu pendapatnya pengumpulan al-Quran ini berlaku pada zaman hmm. nabi ataupun selepas zaman nabi itu pada zaman nabi selepas zaman nabi tapi semuanya hmm. itu telah disusunkan oleh Allah SWT termasuklah susunan dalam al-Quran itu adalah dengan dengan izin daripada Allah SWT. Adalah modul kita. Ha, itu sebabnya kalau kita baca saja Al-Quran, 30 juzuk ini, ulang balik. Mungkin ada yang faham, tak faham. Kemudian kita ulang lagi, ulang lagi. Modul ini akan menjadikan kita manusia yang tak suka bagi alasan. Ustaz, ya? Hmm. Ha, tapi kalau tidak kita akan banyak bagi alasan kerana apa? Kerana kita tidak berdasarkan kepada panduan daripada pencipta kita yang tahu hmm. macam mana psikologi kita ya dan pada ayat yang ke-18 itu Allah cakap fa iza qara'nahu fattabi' qur'anah itu yang Ustaz cakap dia ya bila dah habis baca hmm. baru baca Betul. ya walaupun nak buat baik tapi tetap juga habiskan ikut SOP dan ayat yang ke-19 tu ada sekali lagi Allah cakap thumma inna alaina bayana ya kalau ayat yang ke-17 tadi ada alaina pada ayat ke-19 pun ada alaina maksudnya Allah akan jaga betul-betul bagaimana Quran ini diterangkan dalam diri kita tuan-tuan hmm. ya ha, jadi jangan bimbang ada yang kata ustaz ada yang kata kalau boleh saya nak belajar tadabbur ni dalam masa 30 hari ni habis 30 juzuk ha, kan hmm. uh, tak apa bawa bertenang <laughs> bawa bertenang tuan-tuan ya kita sikit-sikit kerana apa uh, tujuan itu bagus tapi jangan bersegera tapi satu lagi cabaran Allah ingatkan, Allah mengingatkan pada orang tak beriman iaitu apa? Kalla tuhibbu bal tuhibbunal ajilah ayat yang ke-20. Ah ha, ada orang yang dia bersegera buat kebaikan itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikut prosedur Allah tegur. Tetapi Allah menemplak kepada orang yang bukan Islam ya ataupun tidak beriman, dia bersegera tapi bersegera pada perkara-perkara yang tidak baik. Ha, Nabi bila nak bersegera dia untuk baik, tapi ada orang yang tak bersegera, dia bersegera tapi untuk perkara yang tidak baik. Jadi ini psikologinya kepada kita agar kita jangan. Ya, pasal bila orang itu bersegera untuk buat perkara yang tak baik, dia akan sentiasa beri alasan untuk kebaikan. Kita akan belajar. Kita akan belajar selepas ini macam mana nak handle diri kita kalau suka bagi alasan ataupun suka bersegera kepada keburukan ataupun kalau buat baik ni suka bertangguh-tangguh. Kita berhenti sebentar, kita akan bertemu jawapannya sebentar lagi Malaysia Quran Time Musaadah COVID-19. Kembali kita dalam Malaysia Quran Time, Musaadah COVID-19. Kita mendalami kepada surah Al-Qiyamah, surah yang ke-75. Bercerita tentang diri manusia ini yang suka bertangguh, suka memberi alasan. Dan surah Al-Qiyamah, susah ya? memberikan jawapan kepada kita bagaimana ya untuk menguruskan diri kita yang suka bercepat-cepatan bersegera untuk buat keburukan kalau ada ataupun suka bertangguh kepada perkara kebaikan ataupun yang suka memberi memberi alasan hmm. susus, ya? dan kita nak menyambung kalau tadi kita dah belajar sedikit tentang psikologi itu Allah memberikan ubat kepada kita sebagai seorang insan yang penuh dengan kelemahan untuk kita dapat formula kembali kepada Allah. Kita akan membaca usas daripada ayat 23 hingga 26, 26 hingga 30. 23 hingga 30. Insya-Allah Insya sudah penutupan kita sambung kembali pada ayat yang ke-26 hingga 30 surah al-qiyamah. Alhamdulillah billahi minasyaitanir rajim. Kallaa <Sessizuk> <Sessizuk> وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى رب bikayauma idnil masaq. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. terima kasih membacakan ayat 26. Itulah ubat bagaimana kita mengelakkan diri kita daripada li'af juramama, ya. Hilang keutamaan dalam hidup kita, bersemangat buat satu perkara yang hanya men kedepankan mengutamakan kepada perkara fujur bukan ke atas takwa memberi alasan pada kebaikan ataupun bersegera ke arah keburukan maka apakah formula yang Allah berikan pada ayat 26 itu kallaa idza balaghatit taroqi wa qeelaman raq ya iaitu Allah mengatakan apabila nyawa telah sampai ke kerongkong dan dikatakan pada kepadanya siapa yang dapat menyembuhkannya hmm. ya tapi Ustaz, kalau kita baca ayat 27 ini ada di atas man itu ada sin kecil ada tanda sin kecil ha usat boleh terangkan sikit uh, macam mana baca itu tu itu merupakan uh, alamat ataupun tanda bagi bacaan saktah, sakta sakta warna diletakkan tanda sin kecil di atas uh, huruf yang terakhir bagi perkataan yang dikena baca saktah itulah, saktah man tu itu. so kata aman tu uh, seolah-olah memberitahu saktah tu masuk uskut ala hadhil kalimah hmm. maksud kamu kena baca saktah iaitu diam uh, memutuskan suara hmm. okey pada kalimah man hmm. sebab tu ada sin ke atas dengan uh, seberapa ketika tanpa menarik nafas oh tanpa putus nafas nah, contoh waqilaman raqa' untuk memisahkan antara dua kalimah hmm. man dengan ra mengikut oh. bacaan uh, riwayat imam kita lah Hafs hmm. daripada gurunya Asim hmm. melalui Tariq Syatibiyah itu bacaan khusus bagi uh, imam Hafs dalam bab ini walaupun kalau kita tengok dalam bacaan lain nun mati bertemu dengan ra biasa orang baca dengan idgham bila gunnah contoh Betul. min rabbihim kita baca apa mir rabbihim tapi kat sini satu pengecualian ni tak boleh kita baca marraq <tuh> macam idgham bila gunnah dalam boleh, boleh, ya? ya. kita sini imam kita Hafz dia bacaannya ialah membaca dengan sakta ada empat tempat dalam al-Quran empat saja ya kita baca yasin, surah yasin kita surah al-kahfi al-fattama dan surah ini al-qiyamah dan satu lagi surah al-mutaffifin kala bal rana Maka Berhenti ketika uh, tanpa kita menarik nafas sebenarnya sakta ni sebenarnya apa apa dia punya Latar belakang hukum ini ada sebabnya ke ataupun memang ini cara bacaan saja. Ini uh, cara bacaan, cara bacaan bagi ya. uh, disebut sebagai uh, bacaan khusus bagi Imam uh, Asim lebih Imam Hafs daripada Asim. Uh, Pengecualian daripada idgham uh, bilagunnah. Biasanya nah. nun mati bertemu dengan ra mesti dibaca idgham bilagunnah, marraq uh, kan. kan? Okay. Uh, tapi kecuali hanya tepat ke di sini sahaja. di sini. Jadi ini maklumat untuk kita tuan-tuan ya, untuk kita baca jangan putus nafas, hmm. jangan tarik nafas uh, tapi berhenti sebentar hmm, ya di situ. Sebab. Dan hmm. kalau kita tengok pada isinya pun ustaz ya, hmm. isinya sebenarnya memang satu peristiwa yang memang terputus hmm. apa dia tak putus nafas hmm. tapi terberhenti sekejap betul. ya betul. iaitu Ditanya, peristiwa betul. apa tadi Man uman siapakah yang akan meruqyahkan apabila nyawa sudah sampai ke sini siapa siapa boleh tolong eh siapa boleh tolong dan rupa-rupanya inilah ubat yang Allah berikan kepada kita kepada saya tuan-tuan kalau rasanya nak bagi alasan suka bertangguh buat kebaikan usahanya kalau pagi-pagi sure. nak semai subuh tu rasa tak apa kot ini semai kat rumah boleh pukul 6.30 ke pukul 6.45 ke waktu itu kalau ingatkan waqilaman raq Kan? siapa hmm. yang boleh ubat kalau katakan nyawa dah sampai sini adakah lagi nak bertangguh ha jadi waktu itu kalau ingat kepada ayat 26 27 ini ya disambung lagi peristiwa ini wazannahul annahul firaq inilah saat perpisahan wattafatisaqu bisaq kepada ayat 29 ini iaitu maksudnya bertaut betis kiri dengan betis kanan, Ustaz. Dia kalau unta di padang pasir itu, kalau dia dah haus sangat, dia dah letih sangat, dia terjatuh, Ustaz, ya? dia punya kaki itu bertemu dan dia terjatuh. Itu dah lemah sangatlah tu. Dan bagi orang yang ingin meninggal, bila kaki bertemu kaki, maksudnya dia dah sakit yang amat sangat pada waktu itu hanya dia sahaja dan Allah sahaja yang tahu maka itu saat-saat genting menghadapi sakaratul maut inilah penerangan daripada Allah ya Allah tanya pada ayat 30 itu ila rabbika yauma idinil masaq iaitu kepada Tuhanmu pada hari itu kamu dihalau ya kamu akan pergi untuk mengingatkan kalau katakan suka bertangguh suka untuk beri alasan inilah ubat yang Allah berikan kalau katakan di tempat kerja bagi tuan-tuan yang bekerja ya kalau rasanya macam nak mengula ke nak tuang ke apa sebagai istilah-istilah itu cuba ingat peristiwa bila nyawa di kerongkong sudah tentu pada waktu itu kita tidak berani lagi untuk bertangguh ataupun nak menipu pada seseorang yang moga-moga Allah timbulkan perasaan ini setiap kali kita memberi memberi alasan sebabnya tuan, ustaz kalau boleh kita baca sekali lagi ayat yang 26 27 tujuh ini ya, ya. Uh -huh. sambung sikit sampai kepada 28 uh -huh. tiga ayat untuk kita pasakkan sebenarnya saat ini bukan saat main-main uh -huh. ya dan saat inilah yang kita kena selalu dengar ataupun ingat kalau katakan kita suka beri alasan maksudnya untuk saya untuk kitalah bersama dengan tuan-tuan yes, yes. di rumah silakan Alhamdulillah, mobil masuk <Susur> qallaa idza balaghat تراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق Bismillahirrahmanirrahim. sebagai ayat untuk memastikan kita jangan lupa ya kalau kita memberi alasan kerana kiamat pada bila-bila dan Allah membawakan pada bahagian seterusnya pada bahagian akhir usas ya, ya apa tanda orang yang suka bagi alasan okay. siapa orang yang sebenarnya dia main-main tentang hari kiamat mm -hmm. kita teruskan bacaan hingga akhir ayat 31 hingga 40 usas okey sama-sama kita membaca ayat yang ter, bahagian terakhir surah al-qiyamah iaitu pada ayat ke-31 hinggalah akhir ayat 40 mm -hmm. Auzubillah minasyaitanir rajim Fala saddaqa wala salla walakin kadzaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatama أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن لطفة من مني ، ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والانثى أليس ذلك بقادر على أن. أيوة hial maut sadqa allahul azim surah allahul azim ayat 31 hingga 40 itu menjelaskan kepada kita bagi orang-orang yang sebentar tadi dia mengambil enteng ya mengambil enteng terhadap alasan mengambil mudah kepada kebaikan mendustakan kepada Kebenaran. Maka dalam ayat yang ke-31 ini, Allah memberitahu, menyambung. 31, kerana dia dahulu tidak mahu membenarkan Al-Quran dan Rasul dan tidak mahu melaksanakan solat. Ustaz sebenarnya bercakap tentang sadaqah dengan solat itu dia dekat. Hmm. Ya. Di situ ada perbincangan bila cakap tentang falasadaqah, bila seseorang itu tidak membenarkan, salah satu daripada petandanya ialah dia ambil ringan pasal solat. Ha, jadi pada tuan-tuan Bila tuan-tuan dapat solat dengan ahli keluarga Kita mengucapkan syukur betul Itu tanda kita membenarkan Al-Quran Kita membenarkan Nabi SAW Tapi kalau ada yang kata Alah solat ni buat tak buat kita muda lagi Tak apa kiamat jauh lagi kan? Hmm. Kalau ada yang bercakap begitu Sebenarnya walaupun dia beragama Islam Tetapi dia mendustakan tentang kenabian Nabi Ataupun mendustakan tentang kebenaran daripada Al-Quran ha, Ini petanda yang Allah beritahu pada ayat 32 itu Allah cakap walakin kadzabawatawalla hmm. ya mereka mendustakan hmm. dan juga berpaling mudah untuk berpaling bila orang itu sudah mendustakan dia kata bahawa Quran ni bahasa Arab baca-baca bukan ada apa pun ya bila dia mula dia cakap begitu dalam hati rasa tidak enak untuk bersama dengan al-Quran itu petanda bahaya ya dan petanda dari segi fizikalnya kita nampak dia mengambil enteng tidak mahu solat Ha, jadi orang begini adalah orang yang sebenarnya dia memandang kiamat itu kecil. Dia uh, bercakap tentang iman pasal kiamat ataupun syurga neraka ni Ustaz ni. Dia macam ada orang yang dewasa dapat kereta BMW. Ha, kalau Ustaz lah dapat kereta BMW uh -huh. Ustaz ni. Dapat kunci, Ustaz buat apa Ustaz kalau dapat kunci? Bawa kereta. Bawa kereta. Uh -huh. Tapi kalau anak kecil dapat kunci kereta BMW, dia buat apa Ustaz? Anak kecil kita lah kalau 3-4 tahun. Uh -huh. Dia bawa kereta ke? Dia buang kunci. Dia buang kunci, dia pergi toreh-toreh kereta BMW tu kan. Pasal dia rasakan BMW tu tidak berharga. Dalam surah ini, Allah membawakan kiamah ini amat berharga. Tempat kita akan dapat keselesaan. Tapi bagi orang yang imannya tidak besar, dia akan memandang, tak penting kot. Allah bagi kunci-kunci semua ni tak penting. Tanda dia tidak mementingkan perkara tersebut, memandang ringan pada salat dan mendustakan. ثم ذهب الى اهله يتمطى kalau kita tengok asbab nuzulnya bercakap tentang uh, Abu Jahal itu dia jumpa ahli keluarganya dengan sombong ya dengan sombong dan dia siap menghalang nabi daripada solat lagi ada disampaikan uh, dalam surah Al-Alaq juga jadi bila dia nak menghalang rupanya Allah menghalang Abu Jahal lagi hmm. nak ceritanya sombong ini adalah perkara yang kita kena jaga-jaga sehingga Allah menyatakan uh, laknat pada ayat 34 dan 35 empat kali aula laka fa aula thumma aula laka aula empat kali celaka demi celaka celaka demi celaka ha, itu bahasanya lah kepada siapa kepada orang yang tidak solat mengapa tak solat kerana mendustakan kepada kenabian mendustakan kepada kepada al-Quran ayah sabul insanu an yutraka yutraka suda yutraka suda iaitu apakah manusia mengira bahawa dia akan dibiarkan begitu begitu saja ustaz hmm. ha, sebenarnya pada awal tadi Allah dah beritahu kita ni ada tujuan Allah ciptakan dan di sini Allah ingatkan sekali lagi kita ni uh, sumber yang hina hmm. ustaz pada ayat yang ke-37 summakana alaqatan fa khalaqa fa sawwa hina-hina itu tapi lepas itu Allah Jadikan kita dengan penuh kesempurnaan. Ini juga disentuh dalam surah yang kita dah bincang sebelum ini. Tentang uh, surah uh, As-Sajdah. Ya. Di mana Allah jadikan kita ini daripada sumber yang hina. Tetapi lepas tu Allah sempurnakan. Mesti ada tujuan. Mesti ada tujuan. Tapi bagi sebahagiannya dia rasa bahawa tak apa kita go happy. Be happy. Uh, hidup hanya sekali tapi sebenarnya surah inilah yang memberi panduan kepada kepada kita. Jadi ustaz hmm. kalau boleh ustaz uh, pasakkan perkara bahawa sebenarnya kita bukannya uh, dicipta sia-sia hmm. ya. Pada ayat yang ke-36 ya uh, dan untuk kita tahu kita ini diciptakan sempurna walaupun daripada air hmm. yang hina ya. Jadi ustaz 36, 37, 38. Kita okay. ulang bersama tuan-tuan yang berada di rumah. Sama-sama kita ulang sekali lagi ayat al -Quran al Karim ini. Mudah-mudahan dapat kita pasakkan dalam diri kita Untuk kita mengambil i'tibar InsyaAllah Ya Ayah sabul <tuh> kana'alaqotafahalaqafsa'a salallahu alaihi wasallam dalam ayat yang ke-36 itu apakah manusia menyangka dia akan dibiarkan begitu sahaja bukankah dia pada mulanya hanya setitis mani yang ditumpahkan kemudian mani itu menjadi sesuatu yang melekat lalu Allah menciptakannya dan menyempurnakannya Inilah inilah hakikat psikologi manusia yang perlu difahami tuan-tuan sekalian apabila kita melihat bahawa mengingat kepada kepergian kita bertemu Allah itu ubat untuk menguruskan manusia yang suka memberi excuse, suka memberi alasan, nak buat kebaikan bertangguh, inilah ubatnya. Sedar diri kita hina Allah ciptakan sempurna ini dengan segala berbanding dengan makhluk-makhluk lain, Allah pasti menjadikan kita penuh dengan tujuan untuk kita kembali kepada kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan sekalian, sebabnya tiga perkara yang boleh kita bawa daripada surah Al-Qiyamah ini untuk kita sama-sama ikuti hidupkan dalam kehidupan kita yang pertama. Yang pertama ialah jangan kita ini ya, kita melihat bahawa kita kena ingat bahawa semua amalan kita akan dibentangkan ya akan dibentangkan sama ada yang kita buat ataupun yang kita lalaikan yang kita tak buat akan dibentangkan maka kita kena bersedia daripada sekarang kita kena bersedia itu yang pertama yang keduanya adalah elak kamu beri alasan ya kalau nak buat kebaikan ada yang kata saya nak belajar Quran saya ni dah tua boleh ke saya baca lagi ataupun saya ni tak pandai jadi imam ha ustaz ya ramadan ni nak jadi imam pasal tak boleh sembahyang kat masjid ya pasal PKP yang ketiga ini Jangan bagi alasan. Ya, ini masa masih ada lagi ustaz untuk kita buat persediaan ke Ramadan. Carilah ya, cari ustaz yang ada, cari online program yang ada untuk jadi imam paling kurang pun bacaan Fatihah tu kena betul ustaz ya. ya. Ha, itu satu perkara. Dan yang ketiganya, kalau kita ada rasa nak bertangguh, ya. Kalau ada rasa nak bertangguh, kita ingat satu formula daripada Allah yang ustaz kita ulang sebentar tadi ustaz ya. Hmm. Kala idza balagati taraqi waqilaman raq ya bila nyawa dah sampai sini siapa lagi boleh mengubatinya hmm. itu akan mengubati kepada kalau di Ramadan nanti nak masuk Ramadan bertangguh lagi Ramadan nantilah saya baca Quran ya hmm. Ramadan nantilah baru saya nak jadi belajar imam ataupun nak baiki keluarga saya ataupun nak baiki apa yang ada dalam kehidupan saya apa yang saya selalu buat salah uh, solusinya adalah waqilaman raq tiga perkara inilah yang Ustaz kita doakan agar kita boleh sentiasa ingat kepada hari akhir kita agar kita selalu mendapat rahmat daripada Allah agar kita juga dalam keadaan kita menghadapi Covid-19 ini ya, ya. kita mendapat rahmat dengan sentiasa ingat pada hari kiamat ini Ustaz hmm. mari kita sama-sama berdoa. Jom okay, sama-sama insya-Allah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kita Sentiasa Allah Taala pilih untuk menjadi golongan yang bersegera melakukan kebaikan dan tidak seperti mereka tertangguh tidak bertangguh. Bertangguh tangguh untuk melakukan kebaikan dan Allah Taala berikan husnul khatimah kepada kita semua Insyaallah. Subhanallahil azim. Subhanallahil halim. سبحان من تعطف بالعز وقال به سبحان من لبس المجد وتكرم به سبحان من لا ينبغي التسبيح الا له سبحان الحي الذي لا يموت القيوم الذي لا ينام سبحان الله والحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى يا الله يا الكريم kami seluruh rakyat di negeri yang bertuah ini menadah tangan berdoa kepadamu ya Allah. Agar Ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah. Kami mohon keampunan darimu ya Allah. Kami sedar terlalu banyak dosa telah kami lakukan ya Allah. Ya Allah kami sedar terlalu banyak kesalahan maksiat yang kami lakukan ya Allah. Ya Allah kami lupakan kepadamu ya Allah. Ya Allah kami terlalu asyik dengan dunia yang sementara ini ya Allah. Ya Allah kadang-kadang kami leka dengan anak-anak kami ya Allah. Ya Allah kadang-kadang kami leka dengan isteri-isteri kami ya Allah. Ya Allah kami lalai dengan bermain internet ya Allah. Ya Allah kami lalai dengan handphone-handphone kami ya Allah. Kami bermain permainan permainan yang melalaikan kami ya Allah. Kami berhibur dengan hiburan yang melalaikan kami ya Allah. Ya Allah kami akui kesalahan kami ya Allah. Ya Allah kami mengakui kesilapan dan kesalahan kami ya Allah. Ya Allah, semoga kami telah menzalimi diri kami sendiri, Ya Allah. Ya Allah, semoga kami telah menzalimi diri kami sendiri, Ya Allah. Ya Allah, kami bertaubat kepadamu, Ya Allah. Ya Allah, keampunlah dosa-dosa kami, Ya Allah. Ya Allah, keampunkanlah dosa kami, Ya Allah. Ya Allah, kau terima akan taubat kami, Ya Allah. Ya Allah, kau akan taubat-taubat kami, Ya Allah. Ya Allah, kau berilah kepada kami peluang, Ya Allah. Ya Allah kau berilah kepada kami peluang untuk kami melakukan salat berjamaah di masjid lagi ya Allah. Ya Allah kau berikanlah kami peluang untuk kami menghadiri pengajian-pengajian ilmu di masjid ya Allah. Ya Allah berilah kepada kami peluang untuk berbakti untuk menambahkan amalan-amalan saleh ya Allah. Ya Allah jika kau tidak mengampunkan kami ya Allah. Ya Allah jika kau tidak mengampunkan dan merahmati kami ya Allah. Sudah pasti kami akan menjadi kalangan orang-orang yang rugi ya Allah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا الله يا رب العالمين يا الله يا الرحيم يا رحيم jadikanlah kami orang-orang yang sentiasa bersegera melakukan kebaikan ya Allah. Hmm. Ya Allah jadikanlah kami memberikan kekuatan kepada kami untuk sentiasa kami bersegera melakukan kebaikan ya Allah. Hmm. Ya Allah keakhirkanlah akhirkanlah kehidupan kami dengan husnul khatimah. Ya Allah kurniakanlah kepada kami untuk kami mengakhiri kehidupan kami ini dengan kalimah la ilaha illallah. Ya Allah kau berikan kekuatan kepada kami ya Allah. Sesungguhnya Engkau lah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihi. ya Allah. Allahumma anta Rabbuna wa nahnu 'ibaduk. Ya Allah Engkau lah Tuhan kami ya Allah. Ya Allah Engkau lah Tuhan kami ya Allah. Kami adalah hamba-Mu ya Allah. Kami adalah insan yang lemah ya Allah. Kami berharap kepada-Mu ya Allah. Kami sangat-sangat mengharapkan rahmat pertolongan-Mu. Ya tolongan ya Allah kami sangat-sangat mengharapkan rahmat pertolongan dariMu ya Allah ya Allah kepada-Mu lah kami bersegera segala-galanya ya Allah ya Allah makbulkanlah hajat kami ini Allah ya Allah perkenankanlah permintaan dan permohonan kami semua ya Allah wasallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin amin amin ya rabbal alamin Moga-moga Allah menerima doa kita Ustaz ya untuk kita menjadi orang yang sentiasa bersyukur, sentiasa mengutamakan Allah dalam kehidupan kita agar Allah memberikan keampunan kepada segala kesilapan yang kita ada Ustaz ya. Kerana peluang untuk bertemu dengan Allah kehidupan hanya sekali di sini. Kalau kita buat betul-betul di sini, moga-moga Allah bantu kita di sini hingga kita bertemu hari kiamat yang pasti berlaku yang Allah ingatkan secara amat special ya amat khusus di dalam surah ini untuk kita belajar dan ambil peringatan pada setiap masa. Tuan-tuan dan puan-puan Allah sekalian dalam kita menghadapi cabaran yang ada ini, ada cabaran daripada individu-individu lain yang ingin terus mendalami Al-Quran. Jadi dalam program Wakaf Al-Quran, ustaznya kita di saat-saat akhir PKP yang kedua, musim kedua ini, ya, di mana kita ingin terus mewawarkan kepada tuan-tuan yang masih lagi ingin memberi infak, memberi sumbangan, wakaf Al-Quran. Jadi tuan-tuan boleh menyampaikannya ya, dengan um, menyumbang pada akaun yang tertera di atas skrin. Moga-moga tuan-tuan dengan sumbangan ini kita tidak bertangguh. Itu tanda bahawa kita ini ingin bertemu dengan Allah SWT dengan cara yang paling paling bersedia menuju hari kiamat. Dan bagi tuan-tuan, uh, di mana yang dimaklumkan sebelum ini kita ada kuis. Ya, Ustaz, ya? Uh, kuis pasal kita sambil kita belajar ni kita cuba memahami kepada apakah yang terkandung dalam perbincangan kita hari ini. Jadi bagi kuis kita pada hari ini, bagi tuan-tuan yang ada kesempatan di Facebook, ya tuan-tuan boleh sahaja menjawab kuis di profil tuan-tuan masing-masing, di Facebook masing-masing. Uh, hashtag, uh, hashtagnya ialah kuis MQT, usahasnya. Kuis, hashtag, Q, kuis, K-U-I-Z, MQT, Malaysia Quran Time di mana tonton-tuan beri jawapan ya bagi soalan yang akan diumumkan sebentar lagi ya. Dan bagi tontonan yang berada di depan TV ya, uh, tuan, tuan ingin menjawab menggunakan WhatsApp ya, boleh uh, ambil nombor ini 011 ya 58564437. Saya ulang balik 011 58564437. Jadi sama ada gunakan Facebook ya dengan hashtag dan juga uh, WhatsApp Ha, tuan, tuan nak hantar beberapa kali pun tak ada masalah ya. Pasal bagi pemenang ataupun jawapan yang terbaik ya, kita pilih beberapa jawapan terbaik akan diumumkan pada pada hari berikutnya insya-Allah ya pada hari esok insya-Allah kita akan cuba berikan maklumat siapakah yang memenangi hadiah. Ha, ya. Jadi apakah soalannya? Soalannya sudah bersedia tuan-tuan ya. Soalannya ialah apakah sifat manusia yang dijelaskan dalam surah al-qiyamah? Uh, ulangan soalan apakah sifat manusia yang dijelaskan dalam surah al-Qiyamah. Tuan-tuan boleh letak dalam bentuk poin, dalam bentuk karangan ke, yang terbaik osetnya untuk kita sama-sama kongsi, kita war-warkan isi daripada al-Quran ini ke seluruh kawan-kawan kita sambil ya kalau tuan-tuan uh, direzekikan menjadi pemenang, kita akan umumkan pada siri yang akan akan datang. Terima kasih diucapkan pada semua. Ulangan program kita akan berlangsung bukan pukul 10, ya pukul 11 pasal hari Ahad. Ha, hari Ahad hanya hari Ahad pada jam 11 insya-Allah kalau tuan-tuan ingin mengikuti ulangan dan insya-Allah besok kita akan bertemu lagi. Uh, Malaysia Quran Time kita akan membincangkan surah baru. Uh, surah apa Ustaz? Ini tak nak bincangkan. Surah, surah Al-Insan. Al insan al insan Al -insan. Ya, yang ini juga dibacakan pagi Jumaat. Jadi kita nak mengenal. Tadi kita surah uh, psikologi manusia dalam surah Al-Qiyamah tapi dalam surah Al-Insan ada lagi psikologi kita. Ya, untuk untuk sama-sama kita ambil pelajaran dalam Malaysia Quran Time Musaadah Covid-19